Take no prisoners. Kitty. Excellent. Double kill. Is that the top gun? Serious. Adik terbalik. Belakang. Stop
casual ke apa ni? Tumpi. Ha, ni ada. Oh, ada siapa? Baru 3 orang. Dia belum. Tembaklah dulu. Aku lu. Lari. Dicongkan. Kalau aku betul leh boom. Ha. Nak flag pun agak-agak lah. Tahu lah. Dia mari. Dia mari. Ha? Asyik fuck. Aku dicongkan. Tu pengen milih je lari itu budak-budak. Eh, tak mati kan? Tak hati kan? Tak backup ni. Lobby keluar. Team victorious.